dan IBG, Satuan Alumni SJK si Yogyakai, ibu bapa dan para pelajar yang saya kasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya. Saya Wan Mat Hafizal bin Wania, penolong pegawai kesihatan persekitaran di Pejabat Kesihatan Daerah Kuala Krai. Saya menjaga unit kawalan vektor, iaitu kawalan kepada nyamuk Aedes, kawalan denggi di daerah Kuala Krai. Lebih dahulu saya mengucapkan salam daripada pegawai kesihatan daerah, Puan Hajah Dr. Nuraini binti Ibrahim, dan beliau berterima kasih kepada pihak sekolah kerana telah berjaya mengadakan program Petrol Dengi pada hari ini. Belah-belah warna putih macam tadi kita tengok lah, kita tengok dan tadi Aedes, nama Aedes ni. Jadi kalau adik-adik tengok nama Aedes ni, dia ada belah-belah putih di badan dia kan. Adik-adik tengok sini kan. Apa itu demam denggi? Tadi kita dah tahu, adik-adik kenal ada nyamuk dia. Nyamuk Aedes tadi dia bawa penyakit demam apa? Demam denggi lah. Dia bawa penyakit demam denggi. Lepas tu sakit otot dan sedih. Otot-otot kita sakit. Otot-otot sakit. Sendi-sendi kita ni sakit. Jadi kan siapa-siapa ada tanda-tanda tadi, cepat-cepat kita pilih. Okey, ni kita nak mencegah demam denggi kan. Siapa ada tempat-tempat pembiakan tadi di rumah, kita ada bekalkan ubat yang tipis-tipis lah. Seterusnya boleh bagi tahu tempat-tempat yang nyamuk boleh suka membiak mana? Okey, adik. Salah satu tempat dia kolam mandi kan. Terima kasih kepada adik, nama? Alamjian. Okey, terima kasih kepada adik ni kan. Saya tak wanti you, saya cuci. Hello.